anar. A. Aam. E. Imli. E. Eek. U. Ullu. O. Oon. Ri. Rishi. A. Edi. I. Anak. O. Okhli. A. Aurat. Ang. Angur. Aha. Aha. Ka. Kabutar. Kha. Khargosh. Ga. Gamla. Gha. Ghadi. Ga. Ga. Cha. Charkha. Cha. Chhatri. Ja. Jag. Jha. Jhanda. Ya. Ya. Ta. Tamatar. Tha. Thathera. Da. Damru. Dha. Dhapli. Ada. Da. Ta. Tarbuz. Tha. Than. Davat. La. Dha. Dhanush. Na. Nal. Pa. Patang. Fa. Fal. Ba. Batak. Bha. Bhalu. Ma. Machli. Ya. Yagya. Ra. Rassi. La. Lattu. Va. Van. Sha. Shaljam. Sha. Shatkor. Sa. Sanduk. Ha. Hathodi. Ksha. Kshatriya. Tra. Trishul. Gya. Gyani.